Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua follower Cili Bangi. Jadi pada hari ini saya akan menerangkan pada tuan-tuan berkenaan dengan capillary dan juga microtube. Jadi dekat dalam komen sebelum ni ada yang bertanya pada saya lah, apa beza antara microtube dengan capillary? Jadi kita nak tunjukkan pada tuan-tuan video hari ini. Okey, jom. Okey tuan-tuan, kita dah dekat tangan saya ni ada dua peralatan yang biasa kita gunalah. Cuma untuk di Cili Bangi kita dah lama tak gunakan, kita pakai ni microtube. Dia sejenis tube yang digunakan untuk mengairkan air baja ke dalam polybag daripada pipe sekunder lah. Dan yang kedua adalah capillary. Jadi hari ni kita nak belajar, nak tunjukkan kepada tuan-tuan apa beza antara dua item ni lah. Jadi persamaan antara kedua-dua ni sama fungsinya untuk mengairkan air ke dalam polybag. Beza dia daripada segi saiz. Kalau kita lihat daripada capillary ni terlalu halus lubang dia. Boleh katakan hampir 1 mm lah lubang diameter dia. Dan yang ni untuk microtube ni lebih besar lah kalau kita tengok. Jadi kalau kita lihat fungsi, sepatutnya microtube ni lah yang mampu mengairkan lagi banyak air berbanding daripada capillary lah. Jadi kita boleh jimat masa dan tenaga. Cuma bezanya pada situasi lah. Sebab kita pernah ada pengalaman kita tanam rock melon, yang mana kita tanam tu ada sebahagian polybag yang tak dapat air bila kita gunakan microtube ni. Jadi dia masalah dia adalah berlaku apabila waktu tengah hari lah, cuaca sangat-sangat panas. Bila cuaca sangat-sangat panas, capillary tersebut dia menyimpan air yang berbaki dalam ni. Maknanya bila kita pump air, ada air yang tak habis, dia akan berbaki dekat hujung capillary ni. Jadi bila kita buka capillary ni, capillary ni yang dripper ni dia sejenis ada gerigi. Kalau yang baru pattern dia yang untuk microtube ni dia tak ada gerigi dah. Dia just plug and play je, dia lubang yang direct. Tapi beza dia dengan yang lama ni, kita dah tak pakai, dah sering pakai microtube ni sebab kita terpaksa buka dripper ni dan kita kena cuci satu persatu. Itu yang leceh lah bila kita gunakan microtube yang jenis dripper lurus yang macam ni. Jadi kita beralih pada waktu tu tahun 2015 kita beralih menggunakan capillary. Jadi capillary ni kita dah mula pakai lama lah. Memang kita dah lama pakai. Dia sangat-sangat halus dan air dia direct. Maknanya kita sambung tu dia tak ada halangan. Maknanya yang kita sambungkan dengan dripper ni. Dripper ni dia tak ada apa-apa yang menghalang dia. Tak seperti microtube ni yang kita terpaksa sumbatkan dripper dia ke dalam lubang microtube. Itu beza dia. Bila kita pump air tak akan berbaki kat dalam ni. Kalau kita pakai capillary lah. Jadi bila pakai microtube, bila kita pump air, ada air yang tak habis, dia akan jadi berbaki kat sini. Baja tu akan deposited ataupun berketul-ketul kat sini. Itu jadi masalah dia berlaku, kita panggil tersumbat lah. Jadi polybag ada yang dapat air, ada yang tak dapat air. Okay, so kita tengok cara nak pasang dia. Okay tuan-tuan, kita nak buat penyambungan. Kita nak tunjuk cara nak sambungkan microtube ni lah. Jadi macam saya katakan tadi, yang microtube ni dah lama sangat kita tak pakai. Yang latest dia dah tak sama macam ni lah, dia punya dripper dia. Cuma kita pun dah biasa pakai capillary. Jadi saya nak tunjuk apa yang lecehnya pakai microtube ni lah. Okay, saya akan tunjuk cara pasang capillary microtube dulu. So kita perlukan alat ni, kita panggil penembuk lubang. Jadi penembuk lubang ni saiz dia memang ikut saiz capillary. Dia punya hujung ni kita panggil nipper. Dia sejenis alat ataupun punat yang menghubungkan antara pipe sekunder ni dan juga microtube lah. Jadi dia perantara. Tapi untuk capillary dia tak ada nipper ni. Jadi aksesori dia hanya dua je. Kalau capillary ni, dripper dan capillary. Tapi kalau untuk penggunaan microtube, dia ada 3 alat yang kita perlukan. Kita perlukan dripper, kita perlukan microtube dan kita perlukan adalah nipper. Jadi ada 3 bahan.
Dan untuk pemasangan dia pun sangat-sangat leceh sebab bila kita dah potong, kita nak masukkan dalam nipper ni kita perlukan pelayar. Kalau kita setakat 10 polybag, kita boleh hadap lagi lah. Tapi kalau ada 1000 polybag, sakit tangan kalau kita pakai sumbat pakai tangan biasa. Memang kena pakai alat. Tapi kalau kita pakai capillary pun still kena pakai alat, cuma untuk tak sakit lah. Tak sakit sangat kalau berbandingkan dengan microtube ni. Okey. Jadi saya akan tebuk dulu. Jadi bila kita tebuk, biasanya kita akan tarik pipe ni lurus. Dan kita akan tebuk pada bahagian line yang di dekat atas lah. So saya tebuk. Okey. Saya akan masukkan microtube dulu. Dia akan dengar bunyi tap tu. Tapi kalau kita ada kuantiti yang banyak, kita ada masalah. Maknanya dari segi nak masukkan antara microtube ni ke dalam nipper tadi yang saya katakan memang memerlukan penggunaan pelayar lah, muncung tirus ni. Jadi sebab dia halus lubang dia dan juga nipper tu sendiri terlalu kecil, halus. Jadi yang ni kita akan masukkan sama macam biasa, masuk ke dalam polybag. So disebabkan dari struktur dia, dia punya kita panggil bentuk dia yang sangat-sangat lembut, dia akan jadi meleret macam ni lah. Jadi kita tengok beza dia kalau kita pakai capillary pula. Jadi capillary ni macam saya katakan tadi, kita hanya perlukan dripper dan kita hanya perlukan capillary lah. Capillary ni kita perlu di hujungnya kita akan potong serong. Dia tak potong straight macam mana kita potong microtube ni. Kita potong serong supaya nak mudahkan air masuk. Kita panggil dalam bahasa fizik, dalam bahasa Inggeris je, large surface area, maknanya permukaan yang luas. Bila permukaan yang luas, air lebih mudah nak masuk ke dalam tube lah. Jadi sebab tu kita pakai capillary ni. Dan dia tak memerlukan nipper, maknanya antara daripada capillary ni, perantaraan capillary dan juga pipe ni dia tak ada alat yang diperlukan. Jadi kita hanya perlu sambung direct saja. Jadi kita akan sambung direct ke dalam pipe tanpa ada bantuan lah. Jadi saya akan tebuk guna alat yang sama, puncher. Okey. So kita akan sumbatkan dia ke dalam pipe ni lah. So sangat mudah. Berbandingkan dengan kita bandingkan dengan microtube ni, dari segi struktur dia, kalau kita lihat, kalau kita ada banyak capillary, kita akan nampak bentuk yang sangat cantik, seragam. Itu satulah dari segi kecantikan lah. Tapi dari segi fungsi yang sebenarnya kita nak tekankan, dia tak menyebabkan berlakunya terlalu banyak sumbat yang tersumbat. Bezanya kalau capillary kalau terlalu banyak yang tersumbat, kita kena check dengan kita punya filter, sistem penapisan kita lah. Jadi biasanya yang penapisan yang menyebabkan berlakunya capillary ni yang banyak tersumbat sebab ada benda asing yang mengalir dalam pipe sekunder ni lah. Jadi selagi pipe sekunder ni bersih daripada sebarang kotoran, air akan mudah masuk ke dalam polybag. Maknanya kita hanya perlu selenggara filter saja. Jadi kalau tersumbat, contoh kalau tersumbat, apa yang saya perlu buat adalah saya tarik keluar capillary ni, saya hanya perlu libas saja. Kita libas kuat-kuat lah. Jadi janganlah kita libas kat kaki kawan kita yang nak lepas geram kan. Jadi boleh pakai, mana lepas libas boleh terus pakai. Tapi microtube kalau kita dah tersumbat, biasanya dia akan tersumbat dekat bahagian sini. Dia akan tersumbat dekat bahagian gerigi ni lah. Ini kalau pattern model yang lama lah. Kalau yang sekarang, yang baru, tak silap saya, dia dah tak ada gerigi yang sumbat macam ni. Dia hanya ada satu kita panggil lubang saja. Dia tak ada gerigi, tetap perlu masuk dalam lubang lah. Sebab dia punya saiz dipper ni lebih kecil daripada lubang dia. Jadi kita masukkan dia. Jadi untuk pada pendapat peribadi saya lah, sebab kita dah lama sangat pakai capillary ni selepas menggunakan microtube, saya lebih suka pakai capillary sebab dia ada dua alat je yang kita akan guna berbanding dengan microtube yang memerlukan nipper lah. Itu saja beza dia antara dua peralatan ni. Fungsi tetap sama,
Cuma mungkin ada perbezaan dari segi kos lah. Bila kita kena kira ambil faktor semua. Okey tuan-tuan, kalau ada masalah, tak faham juga apa yang saya sampaikan hari ini, boleh tanya dalam ruangan komen di bawah. Dan jangan lupa untuk like dan juga subscribe video ni. Kongsikan jika bermanfaat untuk kawan-kawan yang lain. Kita jumpa untuk video yang akan datang. Adios.